Chơi. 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 Ba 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 ibu. Chơi. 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 Mata. Tao đến ta. Jame bosa. Saun. Dia nak nak bersatan si tenasya. Bama miss. Mata mu. Nenak mam. Mata. Bakal nak sebat. Dan mana bahasa saun. Bakal nak. Bama mesir pun. Bola dadak mam. Kakan. Luasa saun. Dia mana. Mata si. Dadak mam. Bos. Mata bos. Mata bos. Saun. Saun. Memala bang mis mata mahjana menala esuka wal mana wasa semenam insyaallah dina badan neka senin insyaallah selalu berenim hajo Mas Epul. Adap. Itu lebarannya hari apa Mas Epul? Ya sanulan. Lebaran hari apa? Lebaran neka senin. Katanya diundur itu. Udah. Udah diundur. Katanya mau diundur itu, katanya belum kebeli baju. Nama ayah ngoba nama. Iya, awal dikasih iya awal. Presiden yang karena Presiden Pak Jokowi dikawas jahil. Zaman karena nak gue sasus rubuh pelebu. Makanan mata pelir dan siap patap.